Seramai 5,875 rakyat Palestin ditahan dalam tempoh 100 hari serbuan tentera Israel di tebing barat. Pertubuhan Tahanan Palestin PPSMO berkata tahanan itu termasuk 335 kanak-kanak dan 200 orang wanita. Lebih 2,856 rakyat Palestin ditahan tanpa perbicaraan atau pertuduhan di bawah dasar penahanan Israel sejak 7 Oktober. Menurut kenyataan itu, angka ini menjadikan bilangan tahanan pentadbiran di penjara Israel kepada lebih 3,290 rakyat Palestin. Manakala menurut angka yang dikeluarkan oleh Kumpulan Hal Ehwal Banduan, sekurang-kurangnya 8,800 rakyat Palestin kini ditahan di penjara Israel. Ketegangan semakin memuncak di tebing barat di tengah-tengah serbuan Israel hampir setiap hari ke bandar-bandar Palestin ketika Zionis meneruskan serangan di Gaza yang menyebabkan sekitar 24,000 orang terbunuh. Menurut PBB, 85% penduduk Gaza sudah berpindah secara dalaman di tengah-tengah kekurangan makanan, air bersih dan ubat-ubatan, manakala 60% daripada infrastruktur di wilayah terkepung itu rosak atau musnah.